Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua penonton-penonton di luar sana. Semoga terus bersama dengan kami sehingga ke akhir program. Bersama saya Dr. Ahmad Ridwan Abdurani pada pagi ini di dalam program Live at Pitar bicara buku yang dibawakan secara langsung melalui Facebook dan YouTube. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap bolehlah uh, kongsikan link yang ada ini untuk kita mendapat lebih ramai uh, penonton dan program kita pada hari ini dapatlah kita kongsikan dengan lebih ramai untuk pengetahuan bersama dengan ahli panel jemputan yang kita telah undang pada hari ini. Uh, sebelum itu, ingin saya bacakan penafian bahawa segala maklumat yang disampaikan di dalam program siaran langsung ini adalah tujuan pembudayaan ilmu. Ianya hanyalah pendapat dan komentar peribadi penceramah dan bukan pendirian rasmi universiti. Pihak universiti juga tidak bertanggungjawab mengenai komentar dan pendapat yang disampaikan oleh ahli panel. Tuan-tuan dan puan-puan, program bicara buku pada hari ini adalah bertujuan untuk membudayakan program ilmiah berteraskan pembudayaan galakan membaca. Dalam masa yang sama, program ini bertujuan untuk meningkatkan ketampakan ataupun visibility perpustakaan UiTM dengan usaha-usaha pembudayaan ilmu dengan harapan semoga perpustakaan UiTM menjadi satu pusat kecemerlangan bagi program-program pembudayaan ilmu yang akan datang. Uh, juga makluman untuk semua viewers kami di luar sana, program live at PITA. Ini merupakan program perkongsian pengetahuan dan maklumat dari kalangan pakar-pakar dalam bidang-bidang uh, kepakaran mereka. Dan program hari ini merupakan program live at Pita di bawah segmen Bicara Buku. Alhamdulillah, syukur kehadiran ilahi, pada hari ini saya uh, sangat bergembira kerana kita ditemani oleh beberapa orang, ahli panel yang sangat berpengalaman dalam area yang mereka ceburi. Diharapkan para penonton kami di luar sana uh, berada dalam keadaan sihat walafiat Walaupun kita masih lagi di dalam fasa peralihan endemik Sejak April 2022 uh, Yang akan berakhir insyaAllah pada 30 Jun Berapa hari lagi ya uh, Saya rasa pada hari ini uh, Tidak, dapat tidak perlulah saya memperkenalkan Pada semua uh, viewers, ahli panel kita Kata orang tak kenal maka tak cinta uh, Maka sukalah saya untuk memperkenalkan Barisan panelis yang kita undang khas pada hari ini Uh, ahli panel pertama kita di sebelah uh, kiri saya ini ya uh, yang berbahagia Dr Irini binti Ibrahim. Apa khabar Dr? Alhamdulillah baik ya. Baik, uh, terima kasih kerana sudi bersama dengan kita pada program pada pagi ini. Jadi izinkan saya membaca sedikit uh, latar belakang Dr Irini uh, kepada semua viewers. Dr Irini Ibrahim adalah seorang pensyarah kanan undang-undang di Fakulti Undang-undang Universiti Teknologi MARA. Beliau memperolehi ijazah sarjana muda undang-undang dari Universiti Malaya dan mula beramal sebagai peguam bela dan peguam cara pada tahun 1998 selama hampir lima tahun sebelum menyertai UITM. Doktor ini turut memperolehi sarjana undang-undang daripada Universiti Malaya uh, pada tahun 2001 dan pada tahun 2017 beliau memperoleh Doktor Falsafah daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia IIUM. Beliau telah menjadi sebahagian daripada akademia bersama dengan UTM sejak 18 tahun yang lalu dan mempunyai pengalaman yang luas dalam mengajar subjek seperti undang-undang kontrak, undang-undang jenayah, undang-undang perlembagaan, undang-undang tort, undang-undang alam sekitar dan lain-lain. Beliau juga telah mengarang beberapa buku dalam beberapa tahun kebelakangan ini, termasuklah buku seperti Wetlands di Malaysia, Prinsip Pematuhan Korporat dan 10 Panduan Asas Membeli Rumah. Balik pula kepada ahli panel kita yang kedua Ialah Puan Mazlina Muhammad Mansur Apa khabar Puan Mazlina? Ya, terima kasih. Alhamdulillah uh, Terima kasih kerana bersama dengan kita pada pagi ini Sedikit latar belakang Puan uh, Mazlina Muhammad Mansur uh, Beliau ialah seorang pesyarahkanan uh, Fakulti Undang-Undang Universiti Teknologi Mara uh, Beliau memiliki ijazah sarjana Muda Undang-Undang Kepujian Dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia uh, Kemudian beliau memperoleh sarjana undang-undang dari Universiti Malaya. Beliau dilantik sebagai Ketua Program Ijazah Sarjana Muda Pengajian Undang-Undang BLS di fakulti bermula dari tahun 2010 hingga tahun 2012 di mana sebagai Ketua Program BLS, beliau bertanggungjawab membangunkan portfolio kursus untuk pelajar dan menguruskan persyarah. Beliau kini merupakan Ketua Unit Kualiti Fakulti di Fakulti Undang-Undang dan banyak menganjurkan program berkaitan pengurusan fakulti pengurusan kualiti di fakulti. Puan Mazina terlibat secara aktif dalam aktiviti penyelidikan dan telah menerima beberapa geran penyelidikan kerajaan dan institusi dalam bidang undang-undang perlembagaan. Juga dalam bidang hak asasi manusia, undang-undang media dan undang-undang berkaitan rasuah. Uh, beliau juga telah menerbitkan beberapa penulisan akademik yang berkaitan dengan bidang beliau dalam beberapa jurnal dan telah dibentangkan di banyak persidangan antarabangsa. Uh, terima kasih puan Maznah kerana bersama kita ya. Baik dan ahli panel kita yang terakhir uh, pada hari ini adalah Dr. Noazina Abdul Aziz. Doktor apa khabar? Alhamdulillah. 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 Baik Dr. Noazina Abdul Aziz juga adalah uh, seorang pensyarah kanan di fakulti undang-undang Uh, Universiti Teknologi Mara. Beliau berpengalaman dalam mengajar pelbagai mata pelajaran undang-undang sejak 19 tahun. Beliau mencabur diri di dalam uh, bidang akademik. Uh, Subjek forte beliau uh, termasuklah undang-undang kontrak, undang-undang uh, perlembagaan, undang-undang perniagaan uh, dan sistem undang-undang Malaysia beliau berkelulusan sarjana muda undang-undang daripada Universiti Kebangsaan Malaysia pada dan pada tahun 2017 memperolehi doktor falsafah undang-undang daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Sumbangannya dalam bidang akademik bertusan dengan aktifnya menghasilkan kertas penyelidikan mengenai bidang undang-undang berkaitan halal, medico legal, undang-undang farmaseutikal, -undang isu perlembagaan dan wanita dan isu hak kanak-kanak. Terima kasih doktor bersama kita ya. Bila uh, kepada uh, para viewers untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan uh, pada hari ini kita akan membincangkan uh, dan mengupas sebuah buku yang bertajuk uh, Defamation Law: The Malaysian Perspective. Uh, buku ini ditulis adalah bertujuan untuk berkongsi ilmu dengan semua pembaca dari segenap lapisan masyarakat berkenaan undang-undang yang berkaitan defamation buku ini membincangkan berkenaan isu-isu berkaitan hak privasi dan peruntukan undang-undang yang melindungi hak privasi setiap individu di Malaysia. Buku ini telah digarap dengan mengambil kira kepentingan berkenaan kesedaran undang-undang di kalangan orang awam dan ditulis dengan cara yang mudah untuk difahami dan dimanfaatkan oleh segenap lapisan masyarakat. Penulis juga telah merangkumkan perbincangan Uh, dalam bidang hak-hak yang dijamin perlembagaan Seperti kebebasan bersuara Dan bagaimana hak ini telah disalahgunakan Sehingga uh, ia menjadi perbuatan yang berbentuk fitnah uh, Selain berbincangan mengenai undang-undang uh, Buku ini turut membincangkan perspektif Islam uh, Mengenai fitnah dan bagaimana ianya ada hubung kait Dengan perbincangan mengenai undang-undang sivil -undang dan syariah Baik Uh, untuk memulakan uh, sesi bicara buku kita pada hari ini uh, sukalah saya untuk memulakan dengan bertanya kepada ahli panel pertama kita iaitu yang berbahagia Dr Irini ya jadi uh, doktor ya uh, jika doktor boleh kongsikan okay, uh, bagaimana sebenarnya boleh tercetus idea untuk menulis buku berkenaan defamation law in Malaysia uh, dipersilakan doktor Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya dan rakan-rakan ingin menjatuhkan kesyukuran kepada hadrat ilahi lah sebab uh, dengan limpah kurnia dan izinnya dapatlah kita semua ya dan para hadirin ya, untuk sharing session ini. Jadi itu yang pertama. Yang kedua ya um, terima kasih kepada Pitar UATM dan sudi menjemput kami. Kami sangat berbesar hatilah ya, yeah, um, seterusnya pada soalan um, moderator tadi bagaimana tercetusnya <laughs> okey fitnah pada zaman sekarang ini adalah dikatakan sebagai satu yang menjadi kebiasaan you know when people tend to talk about something you know they think it like it's okay to say it out loud tidak menjadi masalah pada sesetengah golongan lah tapi ia menjadi masalah sekiranya ia boleh ya menjejaskan reputasi kita nama baik kita so bayangkan sebenarnya uh, Dr Ridwan tahun ini tahun yang ke-20 saya uh, ya yeah, yang 18 tu sebab buku jadi uh, <laughs> update sikitlah jadi bayangkan kalau selama-lama 20 tahun ini kita uh, tenang sekali tiba-tiba ada muncul pasal fitnah kan jadi bagaimana kita nak menghadapinya 20 tahun we build our reputation cantik baik semua tiba-tiba ada fitnah yang melanda kita pada kami ya kita semua yang uh, legally trained insyaallah kita tahu cara meng mengatasinya tetapi bagaimana dengan orang di luar sana tahukah mereka kalau jadi macam ni apa nak buat ya yeah. uh, lebih-lebih lagi kalau kita nak pencen okay? Lepas pasal ada isu so sekurang-kurangnya pada sayalah pada kami semua kita kongsi ya sedikit maklumat mengenai undang-undang fitnah ni agar ya masyarakat di luar sana tu dapat ya aa, lebih memahami ya aa, kesan dia sebelum buat apa-apa sebelum cakap sebelum tulis sebelum kongsi di media sosial fikir dulu benda ni penting atau tidak dan adakah ia akan menjejaskan nama baik orang lain dan bayangkan jika itu juga berlaku pada diri kita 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 boleh tulis tapi bila orang tulis pasal kita kita marah so, macam mana kan so jadi idenya adalah untuk berkongsi ilmu ya maklumat supaya uh, masyarakat di luar sana bukan kita bukan kata kita tak tahu tidak kita nak lebih apa uh, to to enhance the knowledge ya untuk mereka di, sana, di luar sana supaya lebih cakna lebih tahu kesan dan akibat sesuatu perkataan atau perbuatan itu especially apabila yang melibatkan reputasi nama baik seseorang. Itu saja. Baik. Terima kasih Dr. Irini untuk persoalan. Jadi buku ini telah ditulis uh, dengan mengambil kira uh, trend uh, fitnah yang makin berluasa lah jika saya boleh katakan ya. dengan sekarang dengan ada media sosial uh, maka ada lagi banyak ruang-ruangan yang mana uh, fitnah itu mungkin boleh berlaku. Um, jika mengikut pandangan doktor adakah masyarakat kita ini mempunyai penyakit uh, Daya celik undang-undang yang cukup untuk memahami ataupun secara detail apakah sebenarnya peruntukan undang-undang defamation ini okey ada dua sub question <laughs> okey saya ringkaskan um, saya rasa dari segi uh, pengetahuan itu secara general kemungkinan tu ada tahu tahu eh secara am um, actually macam kita tak boleh uh, cakap suka hati pasal orang nanti kena saman itu saya rasa tak ada masalah orang tahu, tapi sedalam mana, apa yang boleh cakap, apa yang tak boleh, yang tu mungkin kurang. Okey, tentang peruntukan undang yang ini um, kita akan bincangkan elok dua. Uh, saya sebut sikit saja. Sebenarnya terbagi pada dua, iaitu uh, penal code. Ya, yeah, kita boleh pihak plaintif boleh uh, pilih ya yeah, untuk uh, bau kes under penal code ataupun melalui TOTS ya. Kalau undang-undang TOTS kita dapat ganti rugilah damages. Tapi kalau penal code ya, dia punya punishment lain lah berbeza ya. Jadi uh, Biasa kebiasaan adalah melalui thoughts lah uh, kita nak uh, apa ni ganti rugi damages. Jadi kita pun sebagai kalau plaintiff dia kena tahu sama ada berbaloi atau tidak. Hmm. Untuk dibawa tuntutan itu ya kira yang disaman itu Defender yang tidak mempunyai uh, cukup uh, Wang jadi In the end uh, pihak plaintiff akan merasa Rugi jugalah kos yeah, hmm. dikeluarkan Tapi Dia um, tidak dapatlah sebab uh, Pihak defender tidak ada wang yang cukup Untuk membayar baik, ha, baik, Terima kasih Dr. Irini okay, Jawapan yang uh, balas yang baik Tentang bagaimana kesedaran Sebenarnya ya, rakyat Malaysia ini tentang undang-undang uh, berkaitan dengan defamation. Baik kita balik kepada ahli panel kita yang kedua, okay, Puan Mazina Muhammad Mansur. Yeah, um, Puan Mazina ya, jika kita baca ya yeah, di dalam media media semasa, media sosial ya, yeah, uh, ada banyak kes-kes yang dilaporkan uh, bahawa seorang itu difitnah akan seorang yang difitnah itu akan menyaman orang yang difitnah ya yeah. uh, seperti jika yang terbaru ya yeah, jika kita baca uh, dalam news ya yeah. Uh, ada, seorang pelakon bernama Idris Khan yang ingin menyaman uh, penerbit uh, Datuk A. Aida itu kita boleh baca dalam news itu ada ya atas kenyataan beliau semasa sidang media jadi uh, Berbalik kepada kenyataan Dr. Irini tadi, ada bidang defamation ini tort dan defamation, defamation ini kriminal. Jadi kalau boleh uh, Puan Mazina cuba boleh terangkan kepada viewers kita ya defamation itu fitnah itu adakah juga boleh dianggap sebagai jenayah di Malaysia ini silakan puan Mazinah okey uh, terima kasih kepada uh, moderator Dr Ridwan uh, assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua hadirin dan hadirat uh, saya juga ingin merakamkan uh, terima kasih kepada uh, perpustakaan Uh, UITM kerana memberi peluang dan ruang untuk kami berbicara buku pada pagi ini Okey, berbalik kepada soalan tadi adakah di, uh, fitnah itu satu jenayah saya boleh kata seperti yang Dr. Irini uh, uh, mention atau sebut tadi kita boleh pilih Aa, sama ada untuk mengambil tindakan di bawah undang-undang torts iaitu kalau kita boleh kategorikan kita bezakan ialah sebagai sivillah eh tindakan sivil yang mana hasil daripada tindakan kita membuat tuntutan ganti rugi so kita akan mendapat lebih berbentuk imbuhan keuangan lah sebagai ganti rugi kepada fitnah tersebut kita juga boleh memilih sekiranya kita mahu uh, mengambil kes ini uh, sebagai di bawah kanun kesiksaan, iaitu di bawah uh, Section 499 kanun kesiksaan dan tindakan ini adalah dianggap sebagai jenayah kerana nanti ia berbentuk hukuman kepada pesalah tersebut. Sekiranya didapati bersalah aa, Boleh dipenjarakan dan sebagainya So kita perlu bertanya Kita mahukan ia imbuhan keuangan Di bawah sivil Ataupun kita mahu hukum di bawah aa, Kanun kesesaan aa, Tapi seperti yang dikatakan tadi Sekiranya orang ni tak ada duit Kalau kita buat tuntutan ganti rugi aa, Mungkin ada, ada kekangan daripada segitu eh? Dan juga cara pembuktiannya juga berbeza Eh Okey, sekiranya tuan-puan dan uh, semua hadirin hadirat dapatkan buku kami nanti, bolehlah rujuk eh. Uh, Okey, dia muka surat 40. Uh, saya, uh, tak perlu uh, saya rasa saya tak perlu tunjukkan nanti boleh rujuk muka surat 40. Uh, penulis uh, telah membezakan uh, apakah Tindakan di bawah civil iaitu undang-undang tort Dan juga apakah uh, bezanya tindakan di bawah undang-undang jenayah ha, Jangan lupa minggu 40 ya uh, Untuk dapatkan uh, information lebih lanjut Tapi itulah secara umumnya Ya uh, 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 fitnah ini adalah juga boleh diklasifikasikan sebagai Jenayah di bawah kanun keseksaan Saya rasa saya uh, dalam jawab eh Baik, terima kasih uh, Puan Mazina atas pencerahan itu. Maka uh, saya harap uh, para viewers mendapat sedikit gambaran ya bagaimana uh, kena berhati-hati ya. Mungkin ini boleh menjadi kes jenayah ya dan itu implikasinya berbeza ya. Uh, jadi uh, uh, kedua-dua uh, uh, aspek ini ya uh, boleh berlaku di dalam kes yang melibatkan fitnah itu sendiri. Baik. Uh, terima kasih kepada Puan Mazina. Saya rasa saya ingin beralih pula kepada ahli panel kita yang seterusnya. Uh, Dr. Noor Azlina ya. jadi uh, saya telah diberikan buku ini dan menarik saya telah baca. Uh, dalam buku ini turut menyentuh ya per perbincangan dan perspektif Islam uh, berkaitan dengan fitnah ataupun defamation ini ya. Jadi uh, bolehkah uh, Dr kongsikan sedikit. Um apakah dia uh, bagaimana buku ini uh, juga boleh mencerahkan isu-isu yang berkaitan fitnah di dalam kerangka Islam dan dalam masa yang sama mungkin ya dalam daripada perspektif mahkamah syariah. Uh, dipersilakan doktor. Baik, uh, terima kasih uh, tuan moderator Dr Ridwan. Um, saya rasa peranan saya yang paling saya sukalah di dalam buku ini apabila saya dapat mengetengahkan um, qazaf itu. Qazaf ataupun fitnah itu uh, perkara yang sama ya. Cuma apabila kita berada di dalam sebuah negara yang mengisytiharkan di dalam perlembagaan persekutuan ya undang-undang yang paling tinggi bahawa uh, Islam itu adalah agama persekutuan jika perbincangan kita hanya kepada undang-undang civil dia menjadikan buku ini mungkin um, banyak dia dah dah ada ya konten seperti undang-undang civil ini mungkin telah banyak di pasaran bagi saya saya rasa mungkin kita perlu ada tanggungjawab di kalangan penulis untuk mengetengahkan juga pandangan daripada sudut Islam. Jadi ada di dalam buku itu kalau nak tengok eh bermula muka surat 72 kisah-kisah bagaimana Islam sebenarnya melarang perbuatan fitnah. Um, dan fitnah itu contoh kisah uh, isteri baginda Rasulullah sallallahu eh, alaihi Said, uh, wasallam Saidatina Aisyah radhiyallahu uh, an ketika dia uh, dia bukan menfitnah sebenarnya tapi dia meng mengatakan sesuatu yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasakan perkara itu tidak sewajarnya. Dia mengata salah seorang em um, uh, isteri yang lain, uh, Sayyidatina Safia, uh, bahawa dia punya tubuh badan itu agak pendek eh. Jadi serasa cerita-cerita ini jika tidak saya letakkan di dalam buku, mungkin tak ramai yang tahu. Jadi bila saya pairkan dia dengan civil tu, bila orang baca civil, orang tahu juga kisah-kisah Bilal bin Rapah, bagaimana dia telah di Uh, fitnah dahulu kerana rupa parasnya eh, ya sekarang kita panggil body body shaming ya eh. tapi masa itu ia adalah sebahagian daripada fitnah jadi secara uh, rumusannya uh, Dr Ridwan dalam tu saya ceritakan tentang uh, dalam Islam kita bahagikan kepada dua fitnah um, dia ada qazaf qazaf itu fitnah yang macam biasa kita dengar itulah defamation ya eh. satu lagi adalah qazaf zina yang lebih berat yang itu dia letakkan bawah tujuh cabang uh, hukum hudud Uh, jadi hukum hudud jenayah hudud itu qazaf zina itu berat yang mana pada akhir zaman ini qazaf zina itu memfitnah orang berzina itu berlaku sewenang-wenangnya dengan social media sekarang ya doktor tuan uh, sahabat-sahabat saya yang lain dia banyak berlaku malangnya di Malaysia walaupun kita ada hukuman qazaf zina di dalam jenayah inakmen syariah inakmen uh, jenayah syariah negeri-negeri dan juga wilayah persekutuan kita ada hukuman terhadap qazaf zina ni tetapi uh, amat jarang diambil satu mungkin kerana saya rasa yang ini adalah kekangan uh, pada konsep mahkamah syariah itu sendiri Sebab dia terhad kepada orang Islam itu satu Jadi pelakunya mesti Islam yang kena fitnah juga mesti orang Islam um, Jadi kebanyakannya tindakan diambil majoriti di bawah undang-undang tort Yang lain adalah um, di bawah binakut lah seperti Puan Mazlina terangkan tadi seksyen 499 qazaf zina untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan di dalam semua jenayah inakman uh, jenayah syariah negeri ya dia meletakkan hukuman dia jika sabit kesalahan sehingga RM5000 uh, yang mana kalau kita banding dengan penal code hukuman denda nya hanya uh, uh, sorry dia punya penjara 5 tahun denda RM3000 atau kedua-duanya kalau di dalam 499 penal code itu dia punya penjara hanya 2 tahun saja tetapi tetap ada kekangan-kekangan membuatkan peruntukan di dalam jenayah uh, jenayah syariah ini jadi kita panggil apa Domen, domain uh, tidak digunalah tidak digunalah jaring uh, jarang sekali ada sabitan dan tidak ada kes eh ya. uh, suka saya petik beberapa kes yang sebenarnya boleh diletakkan di bawah Uh, sabitan di bawah undang-undang uh, jenayah syariah yang kita ada di dalam Malaysia seperti uh, dulu kita pernah ada seorang uh, menteri besar yang telah pun difitnah um, dia, dia dia mempunyai skandal ya dengan uh, adik iparnya jadi dia kes-kes begitu adalah menuduh orang ini berzina dan kedua-dua pasangan adalah muslim kedua-dua pasangan adalah Islam tetapi uh, ia tidak dibawa di bawah em um, fitnah di dalam qazaf zina itu sendirilah. Jadi itulah uh, Dr. Ridwan uh, selagi tidak kita selesaikan masalah kekangan Mahkamah Syariah itu sendiri dan undang-undang syariah uh, ala Malaysia ini maka saya rasa begitulah hukuman itu ataupun undang-undang itu hanya kekal sebagai undang-undang tetapi tidak membantu mangsa-mangsa yang difitnah. Hmm. Terima kasih. Baik, terima kasih Dr. Nur Azlina tentang pencerahan mengenai bagaimana uh, uh, definition ataupun qazaf itu Uh, telah turut dibincangkan ya eh, dalam buku ini. Jadi eh uh, menariklah saya dan saya harap uh, kepada uh, uh, viewers kita penonton di luar sana yang ingin mendapatkan maklumat yang lebih lanjut dan juga mungkin meneliti satu buku yang uh, menarik ya apabila digabungkan perbincangan mengenai defamation itu dan juga uh, aspek Islam yang mana ada uh, berkaitan dengan qazaf dan juga kisah-kisah yang telah dipilih ya oleh penulis pada hari ini. Baik, uh, dalam uh, um, sebulan atau dua ini, okay, um, sama ada kita meminati uh, ataupun mengikuti isunya ataupun tidak, saya pasti uh, kepada semua viewers kita di luar sana ya, pastinya ada terdengar ataupun terbaca postingnya uh, yang mengenai kes uh, Amber Heard dan juga Johnny Depp, ya. Uh, jadi um, yang mana dalam antara kedua mereka itu telah berlaku satu saman fitnah uh, antara pihak-pihak. Eh, jadi um, mungkin saya ingin bertanya kepada ahli panel kita uh, Dr Irini uh, tentang perkara ini apakah yang sebenarnya dapat kita uh, pelajari uh, tentang kes yang berlaku di Amerika syarikat ini dan uh, adakah wujud hubung kait uh, dengan defamation law yang kita ada di Malaysia ini? Uh, silakan Dr. Rini Okey, terima kasih <coughs> Dr. Ridwan saya sebenarnya ikuti kes ni dalam tempoh 6 minggu hampir setiap hari, setiap malam saya kaji lah, sebab saya juga mengajar thoughts ya, jadi to prepare myself for my students questions lah sebenarnya kan, hmm. dan nak juga tahu apa yang sebenarnya berlaku ya dalam kes uh, A-list celebrities ni, jadi untuk tuan-tuan dan perempuan, saya rasa tak perlu kita kenalkan siapa mereka lah. Mereka ada pelakon yang hebat, ya, ter terutama uh, Johnny Depp. Okay, jadi sebenarnya apa yang berlaku punca daripada satu opet yang ditulis oleh uh, bekas isteri dia itu uh, Miss Amber Heard ya yeah, yang mengatakan dia adalah uh, sexual apa ni uh, domestic violence abuser abuser ya yeah. uh, di Johnny Depp lah. Jadi dia adalah mangsa. Jadi dia uh, selepas daripada tempoh yang tertentu uh, dia berjaya lah ya menjadi survivor dan dia kata kita kena keluar dari masyarakat society yang macam ni. Tapi tidak merujuk kepada nama ya Johnny Depp itu sendiri. Okey dalam menonton sini di, ini dikenali sebagai uh, innuendo. Ya. Kiasan. Jadi walaupun uh, kata fitnah itu dia sepatutnya jelas ya betul tapi ia boleh juga dalam bentuk kiasan ya innuendo. Jadi inilah yang, di, yang telah dialami oleh Johnny Depp. So daripada uh, perkara ini sendiri, mereka adalah selebritis yang mana Johnny Depp adalah seorang multi-millionaire dan uh, mempunyai harta lebih kurang 400 ke 600 juta USD ya dan bekas isteri dia tak berapa lah. Okey tak payah disebut berapa banyak. Jadi antara uh, punca boleh dikatakan sebab monetary lah ya jadi uh, apa uh, jadi bila ada cerita yang sebegini mereka mungkinlah uh, mahu mendapatkan monetary benefit daripada itu ya uh, some sort of like you know uh, dia macam coercion juga dia uh, ada unsur-unsur ugutan kat situ semualah jadi di situ itu adalah uh, basic ceritanya ya tapi bila uh, Johnny Depp power case ini di UK dia, dia gagal jadi uh, akibat kegagalan itu mahkamah uh, di di UK mengatakan dia sebagai a wife beater. Wife beater maksudnya orang yang uh, pukul isteri ya seorang yang tidak baik akhlak dia. Jadi akibat daripada itu kesan kepada ekonomi dia nak cari kerja pun susah sebab Hollywood tak nak orang yang bermasalah macam ni. Okay now selama enam tahun uh, penderitaannya jadi Johnny Depp bawa kes uh, ke mahkamah ya untuk sebenarnya to clear the air, to clear his name untuk membersihkan nama dia. That was his intention, that was the objective. Okay dan uh, uh, 50 juta itu dituntut daripada bekas isteri isteri counter pula counter su 100 ya yeah, juta dan uh, inilah uh, dia punya bedik iaitu akhirnya Johnny Depp menang Ya 10.35 juta uh, Lepas tu 5 juta Punitive maksudnya uh, Sebagai punishment lah Ya kepada Amber Tapi kurang kepada 350 ribu Dan pasal counter uh, Sama tu Amber hanya mendapat 2 juta Okay sebab uh, Sebenarnya katakan bekas perguam JD Iaitu Alan Waldman mengatakan Ada tiga benda yang dia Tuntut tu salah satu je yang kena Iaitu dia kata tuduhan semua tu adalah hoax ya tak, tak betul. Okey itu satu kita lihat daripada history dia lah. Jadi dari uh, kepentingan itu kita nak ngetengkan di sini. Uh, daripada sekecil kecil ya uh, orang biasa sampai kepada elite celebrities benda ini penting ya sangat penting sebab ia melibatkan reputasi ya maruah kita uh, kita punya apa nama baik itu saya kata tadi contoh kalau kita dah 20 tahun dalam servis, orang cakap kita benda yang tak betul, kita yang kita tak buat benda-benda tu. So ini satu yang kita kena elakkan lah ya. Okey, dari segi yang kedua apa tadi? Lupa dah. Bagaimana okay. boleh kita melihat uh, kes uh, mm -hmm. M, uh, M dan juga Donny mm -hmm. ini uh, di dalam kerangka uh, defamation law di Malaysia. Oh, okay. Yes. Okay, terima kasih. Lupa dah pada <laughs> saya simak. Okay, okey um, basically tiga elemen yang um, melibatkan defamation iaitu the words or statement must be defamatory. Okay, itu satu. Yang kedua refer to the plaintiff and must be publish. Ketiga ni sebenarnya ada dalam undang-undang di Amerika tapi mereka tambah yang keempat iaitu macam mana fitnah ini boleh uh, merosakkan ya yeah, uh, cari dia cari makan ya yeah, merosakkan ekonomi dia. So ini sangat penting. So kena buktikan uh, bagaimana how it affects his life. Jadi uh, Johnny Depp telah membawa accountant dia dan telah memberi satu statement lebih kurang 40 juta ya yeah, uh, USD hilang ya yeah, sepanjang tempoh beliau di fitnah itu jadi um, dia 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 dapat daripada uh, maksudnya dia tidak ditawarkan sebagai pirate ya yeah, the next uh, dalam yang keenam tu franchise uh, pirate of the caribbean itu jadi itu dah menyebabkan dia hilang 40 juta USD jadi ini sangat penting ya jadi dapat dibuktikan betapa akibat dari apa yang dikatakan oleh uh, Amber tadi di dalam OPEC itu ya yang merujuk kepada uh, kesan ekonomi kepada Jodie Dep okay, macam mana dia boleh relate kepada kita benda adalah sama ya cuma dari segi lah. di Malaysia pada pandangan saya dia lebih mudah dia lebih mudah eh ya. tidak sesukar kalau saya tengok perbincangan di sana ya uh, kita hanya perlu establish tiga elemen ni saja ya dan um mengatakan bahawa uh, seorang plaintiff itu telah defeated oleh defendant tapi di sana agak uh, pada saya agak detail agak berat ya uh, dan kena kemukakan saksi-saksi yang betul-betul uh, memihak ya kepada sesuatu, uh, sesuatu pihak tersebut ya yeah, basically sama dan yang yang kedua kita sebut uh, juga tentang juri di Amerika mereka ada sistem juri lah, ya di tempat kita dah tak ada. Aa, jadi uh, nampak tak betapa pentingnya juri uh, di mahkamah di sana ya di mana tujuh orang uh, juri itu ya sepanjang enam minggu tu mereka tak boleh apa tak boleh lihat uh, TV ya tidak boleh baca apa-apa social media tak boleh bincangkan uh, isu ya uh, mengenai apa yang mereka sedang uh, alami itu Aa, jadi agak sukar tapi in the end uh, keputusan ya uh, juri yang menilainya hmm. right dan nah, nah. kemudian uh, begitu juga dengan damages berapa yang agak lucu pada saya luculah kes ni mereka dah uh, excited ya bagi tahu okey ni keputusan dia tapi just tanya berapa hmm. Johnny dapat kan hmm. <laughs> eh lupa lupa hmm. boleh kata lupa sebenarnya bukan 10 juta sebenarnya lebih lagi tapi sebab dia kata itulah maksimum dia. Dia tak boleh lagi nak bagi banyak kan. <laughs> Jadi itu boleh tertinggal ya. Sebab mereka sangat excited ya. Sebab dalam uh, kejadian macam ni dia bukan semua oranglah bawa kes dan dan dilihat secara langsung ya di, di kaca TV, melalui kot TV, YouTube dan sebagainya. Jadi pada saya apa yang sedang berlaku adalah satu yang uh, menarik ya, dan kita semua kena buka mata lah kita tengok walaupun uh, Johnny Depp ni harta banyak tapi pada dia pentingnya nama dia sebab dia selalu uh, mengatakan uh, dia telah hancur hilang segala-galanya yeah? uh, not less than everything apa yang apa lawyer dia tanya apa yang anda rugi apa yang anda rasa not less than everything dia kata jadi anak-anak dia ya bila kawan-kawan dia tanya kenapa bapak buat macam tu kenapa bapak buat uh, abuser apa semua jadi dia perlu jelaskan supaya nama baik dia tu dikembalikan dan orang percaya pada dia ya sebab daripada saksi-saksi semua tu mengatakan dia adalah seorang yang baik ya gentle jadi macam mana boleh jadi macam ni so itu ada satu yang uh, menariklah untuk dilihat ya dan bincangkan tapi salah satu drawback adalah bila kita tengok kes-kes macam ni dia akan keluarkan segala perkara yang kita tak nak tengok dan kita tak nak tahu ya uh, jadi itulah drawback dia lah saya um, untuk kalau viewers ya adik-adik para pelajar semua nak tahu bolehlah ya um, baca di uh, internet ya tentang perhakiman dan dan telah di finalize ya dua tiga hari lepas dia katakan uh, tak boleh appeal ya kecuali dia set the bond ya mak maksudnya something like she promise something ya dan uh, tak boleh file bankruptcy hmm. so susah jugalah jadi keadaan dia makin uh, saya rasa teruk lagi lah ya selepas kes itu Terima, terima kasih uh, Tuan Baik, terima uh, moderator. Terima kasih Dr. Irini di atas pencerahan jadi um, banyak sebenarnya yang dapat kita pelajari ya tentang no. uh, isu cutting defamation ini yang mana jika kita lihat dalam kes uh, antara Amber Heard dan juga Johnny Depp um kesan dia itu uh, besar ya dan apabila kita melihat dalam kerangka undang-undang yang ada di Malaysia pula ya uh, tidak ada banyak perbezaan cuma hanya satu saja elemen yang berbeza jadi uh, uh, jika ada viewers ya yang mengikuti Perkembangan kes ini, uh, bolehlah sebenarnya kita melihat bahawa Kerangka undang-undang dan elemen yang dibincangkan itu Tidaklah banyak beza dengan apa yang ada kita di sekarang Cuma sistemnya berbeza, jadi uh, dia, Dan dalam aspek mana yang berbeza maka perlu dapatkanlah uh, Buku Definition Law kita hari ini uh, supaya uh, Dapatlah kita uh, memahami uh, perkara ini dengan lebih uh, Tepat ya, dan mengikuti uh, jalur undang-undang yang ada di Malaysia Baik. Uh, sebelum saya beralih kepada soalan seterusnya kepada ahli panel seterusnya, saya rasa saya boleh maklumkan kepada semua uh, viewers jika ada sebarang persoalan yang ingin diajukan boleh uh, ajukan soalan di dalam ruang chat box yang disediakan. Baik, um, kita beralih kepada uh, uh, ahli panel kita Puan Mazina Muhammad Mansur uh, Puan Mazina, setelah saya meneliti buku ini, ya, saya mendapati uh, terdapat banyak kes-kes yang menarik yang dikongsikan di dalam buku ini ya uh, dan mungkin sebagai satu bentuk teaser lah kepada viewers uh, ataupun penonton kita hari ini ya uh, jika puan mazina boleh kongsikan satu ataupun beberapa kes yang menarik yang dibincangkan dalam buku ini a uh, bersama dengan penonton-penonton kita uh, di puan mazina okey terima kasih uh, tuan moderator uh, memang benar ada banyak kes dalam Uh, buku ini dari muka surat ke muka surat Dan uh, kalau untuk mereka yang tidak uh, Biasa melihat cara penulisan kes-kes uh, Dalam laras undang-undang uh, Anda akan melihat nama-nama dalam uh, Dalam buku ini dan ia ditulis dalam bentuk italik okay. uh, Sebelum kita cerita tentang kes tersebut Saya ingin menambah sedikit lah saya rasa uh, Apabila uh, panel tadi Dr. Irini juga ada menyebut ada tiga elemen yang perlu dibuktikan iaitu di bawah undang-undang torts eh. Ha, jadi saya ingin macam mengungkap kembali iaitu pertama adalah uh, bahawa perlunya kenyataan tersebut atau perkataan tersebut berunsur fitnah. Itu paling penting. So sama ada berunsur fitnah ni dari segi laras bahasa atau dari segi kiasan ataupun mungkin dalam berbentuk gambar-gambar, gambar kita tiba-tiba ditempatkan di kalangan wanted person iaitu senarai penjenayah penjenayah contohnya namanya tersilap sebenarnya ah ha, contohnya begitulah eh ah ha, itu itu yang pertama elemen ke, yang kedua ialah ia perlulah merujuk kepada plaintif maksudnya daripada segi kenyataan tersebut kita boleh kenal pasti ia merujuk kepada plaintif tersebut Ha, kalau nanti kita akan saya akan cerita sedikit lagi nanti and dan dan yang ketiga adalah perlunya ia diterbitkan atau dikomunikasikan. Ha, maksudnya ada pihak ketiga kena dengar. Tak boleh uh, benda tu dalam pemikiran Uh, seseorang sahaja tiba-tiba jadi fitnah. Tak boleh juga. Atau dia seorang-seorang melihat dan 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 mengatakan apa-apalah berkaitan dengan sesuatu tak boleh ia perlu ditebikan oleh pihak ketiga dengar. So itu adalah ketiga-tiga elemen yang perlu dibuktikan di Malaysia eh. Ah ha, itu adalah di bawah undang-undang torts. Okey. Berbalik kepada soalan Dr Ridwan tadi, eh, minta maaf saya memanjangkan sedikit di sini kerana nanti mungkin kita ingin highlight dalam contoh-contoh uh, kes ini antara elemen tersebut Okay. Uh, saya ingin menarik perhatian kepada hadirin dan hadirat sekalian kepada kes iaitu kes Mashita binti Muhammad Hassan melawan Sakinah binti Sulu. Uh, kes pada tahun yang direpas yang dilaporkan 2020 1LNS 2108 ah ha, mungkin ramai yang pernah mendengar eh Dola Mashita ah ha, ini adalah salah satu daripada kes dia dia ada uh, lebih daripada satu kes okey apakah kisah di sebalik kes ini okey kes ini melibatkan ah uh, Peni seorang doktor perubatan membuat beberapa kenyataan ke atas Dola Mashita yang mana uh, kes ini antaranya bermula dengan seseorang yang uh, ia, dan akan melahirkan, maksudnya telah melahirkan uh, um, bayi yang mana ketika kejadian tersebut dia telah menghubungi Dola Mashita sebagai seorang kawan. Eh, dan kebetulan uh, dalam kes tersebut okey wanita yang mengandung tersebut uh, tidak mahu melahirkan bayi di hospital dan kebetulan dolah masida ada bersama beliau dan kebetulan juga bayi tersebut songsang eh Ha, jadi ada banyak beberapa kebetulan-kebetulan Dan akhirnya kebetul, uh, mereka terpaksa juga memanggil ambulans Dan uh, pergi ke hospital namun begitu bayi tersebut telah meninggal okay. Jadi rentetan daripada ini ada seorang penyakit uh, Doktor perubatan telah mengeluarkan beberapa kenyataan yang mana antara lainnya apa yang dikeluarkan ialah dalam bentuk menggunakan kenyataan ini dolar keji dan juga beberapa lagi yang ke arah menuduh bahawa kejadian tersebut kematian bayi tersebut adalah disebabkan oleh dolar masyita. Jadi kerana kes ini telah pun di putuskan maka kenyataan-kenyataan uh, doktor perubatan tersebut didapati adalah berunsur fitnah. Jadi di sini saya ingin menarik perhatian golongan profesional tak kisahlah dalam apa jua bidang untuk kita sama-sama uh, mengkaji bahawa apa Kenyataan yang kita keluarkan harus dilihat daripada beberapa sudut Supaya ianya tidak jatuh di dalam kategori fitnah Walaupun uh, dalam kes ini ianya seorang doktor perubatan Jadi tak kisahlah lawyer ke, uh, arkitek ke, accountant ke Sesiapa saja kita wajarnya harus berhati-hati Seperti dalam kes tersebut eh Okey. Uh, mungkin ada boleh lagi masa kau nak cerita lagi satu kes? Ya, boleh boleh. Boleh. Okey, kita uh, saya ingin mengambil juga uh, kes-kes uh, fitnah ini juga popular di kalangan ahli politik, eh? Uh, dan ahli politik yang yang uh, dinyatakan dalam kenyataan tersebut uh, lazimnya eh lazimnya mengambil tindakan mahkamah. Jadi dalam salah satu kes ialah kes yang melibat, melibatkan uh, dalam ketika kejadian tersebut ialah Datuk Seri Utama Rais Yatim melawan uh, Amir Putin iaitu sebuah uh, kes yang melibatkan seorang blogger uh, iaitu defendant seorang blogger yang ada blog bernama Sharpshooter nama blog ini uh, banyak tahun dahulu dan di blog ini uh, untuk makluman defendant ialah uh, seorang ahli uh, aktif dalam uh, PKR ketika tersebut eh? jadi apa yang berlaku blogger tersebut telah mengambil artikel daripada surat khabar Haraka alright dan kemudiannya telah menempatkan artikel tersebut dengan satu klik ke dalam uh, blog beliau dan kemudian beliau menambah pula dengan satu klik juga iaitu satu gambar, gambar macam gambar kartun lah. eh, bukan berbentuk gambar betul yang mana ini dapat memberi bentuk satu kiasan. Secara tidak langsung sekiranya uh, pembaca membaca kenyataan tersebut, kita tak dapat boleh kenal pasti siapakah yang dimaksudkan. Tetapi dengan memasukkan gambar di sebelah kenyataan iaitu inwendo atau kiasan, maka pembaca-pembaca dapat Mengagak bahawa ianya merujuk kepada seorang plaintif, iaitu seorang menteri kepada ke, ketika kejadian Ialah menteri komunikasi. Jadi tuduhan yang ada dalam uh, kenyataan tersebut agak berat uh, Beratlah bukan agak lagi lah kerana melibatkan uh, jenayah di bawah kanun kesiksaan Okay. Jadi dalam kes tersebut Untuk makluman semua juga Menteri tersebut punya latar belakang undang-undang Kalau saya boleh menggunakan Meminjam dengan izin bahasa Inggeris Uh, pastinya kita kata you don't want to mess with me eh hmm. Ah, jadi kerana datuk uh, datuk seri mempunyai latar belakang undang-undang dan tuduhan ini adalah tuduhan yang berat melibatkan kesalahan jenayah di bawah kanun kesisaan pastinya uh, datuk seri tampil untuk membawa kes ni ke mahkamah jadi dalam proses tersebut Uh, blogger ini boleh uh, telah cuba untuk uh, membela diri eh, uh, dengan uh, cuba mendapatkan report dan sebagainya, tapi namun gagal dalam kes tersebut. Jadi saya ingin, uh, maksudnya ingin uh, berkongsi bahawa rentetan daripada kes ini dengan dua klik saja ambil uh, laporan daripada harakah dan memuatkan pula satu gambar maka mahkamah putuskan bahawa tuntutan ganti rugi tersebut berjumlah RM300,000 Ah, ha, kalau saya boleh mendengar izin lagi ingin menggunakan bahasa, uh, bahasa Inggeris 300,000 poorer by only double click jadi bukan main-main lah kalau kita boleh kata uh, kita menjadi keyboard warrior ataupun kita boleh kata uh, apa ni Uh, jangguhan atau hulu balang uh, uh, di, di internet Maka kita perlu berhati-hati Kerana klik-klik sahaja yang kita buat Itu memberi kesan dan Impact uh, terutama seperti dalam Kes ini kepada seorang menteri Melakukan jenayah di bawah kas, Kanun keseksaan adalah satu tuduhan Yang sangat berat Jadi itulah saya ingin uh, Juga Apa? Uh, mengesyorkan kepada uh, mereka di luar sana untuk dapatkan ada banyak lagi cerita-cerita menarik sebenarnya kes-kes uh, tersebut dalam buku ini eh uh, tak tercerita dalam ruang masa yang sangat terhad ni eh ada banyak lagi uh, maka dengan itu saya rasa saya uh, uh, kembalikan kepada uh, tuan moderator eh Terima kasih Baik, terima kasih Puan Mazlina Mohd Bangso uh, atas teaser ya. Teaser beliau tu panjang <laughs> juga tu. Uh, jadi ada banyak kes-kes yang dibincangkan di dalam uh, buku ini. Uh, ada kes-kes yang berbentuk terbaru, ya ada berkaitan dolar itu yang latest. Kemudian kita ada juga benchmark ataupun kes-kes yang lama seperti yang kes berkaitan dengan uh, uh, Datuk Sri uh, Rais Yatim tadi. Jadi uh, hmm. banyak sebenarnya yang dapat kita perolehi daripada buku ini. Baik, uh, Uh, kita telah sampai kepada satu segmen lagi yang mana saya akan mengambil uh, persoalan yang telah diposkan uh, di dalam ruangan chat box. Ya, jika boleh diteruskan daripada uh, uh, sally sally, okay, soalan yang ditanyakan uh, adalah pendapat panel dengan defamation lawsuit di Korea. Uh, Korea ya yeah. Korea juga terkenal dengan cyber defamation lawsuit dalam industri K-pop. Uh, jadi bagaimana itu ya yeah? di dalam. Kita melihat uh, uh, kes yang berlaku di Malaysia, kita telah lihat juga Mereka. di uh, Amerika Syarikat ya. Uh, jadi Sally uh, berkenan untuk, menau, uh, untuk tahu juga bagaimana defamation suit uh, di Korea Jika ada uh, ahli panel yang ingin men, uh, menjawab soalan daripada Sally ni, silakan Saya saya cubalah eh, saya cuba Tuan Moralita Dr. Baik. Ridwan eh Satunya saya tak pernah sampai ke Korea Yang kedua adalah uh, Kajian saya Berkaitan dengan undang-undang uh, di Korea Juga belum uh, mahir lah Tapi saya cuba jawab eh. Sebab saya nampak soalan daripada uh, Puan atau Cik Sally ni ya, eh. Dia berkaitan dengan cyber defamation So cyber defamation sebab kita hidup Di dalam zaman cyber uh, Dan defamation itu memang kebanyakan yang berlaku Sekarang adalah through cyber So dia ada beberapa isu lah Saya tak pasti tentang undang-undang di Korea tetapi uh, cyber defamation ini isu yang paling utama dalam kita mengguna pakai undang-undang um, fitnah tradisional maksudnya undang-undang fitnah yang lama itu adalah device yang diguna tu so device yang diguna tu contohnya macam sekarang kita gunakan online uh, website eh, dia ada dia punya internet service provider so internet service provider tu uh, that means dia adalah um, uh, jaringan seperti uh, Google Uh, Yahoo ya. Jadi yang ini kita boleh trace. Uh, kenapa Google membenarkan kenyataan seperti itu? Jadi dia adalah internet service provider ya. Yang susah adalah untuk kita ambil tindakan terhadap orang yang menyebarkan. Sebab kadang-kadang dia memakai uh, nama anonymous. Anonymous tu dia menyamarlah. lah. Uh, dia bukan sebenarnya. Dia adalah lelaki di sebelah sana tapi dia menyamar dia adalah watak perempuan di sebelah sini jadi dia ada nama nama dia dan sebagainya jadi isu itu adalah satu kekangan utama dalam cyber defamation yang kedua adalah uh, jurisdiction bidang kuasa bidang kuasa mahkamah itu dalam mengambil tindakan di mana fitnah itu bermula di negeri mana ia bermula bolehkah kita ambil uh, penjenayah yang menyebarkan uh, fitnah itu uh, dan dibicarakan di dalam mahkamah tempatan Isu-isu itu yang masih belum resolve eh? Dan uh, kepada Peringkat-peringkat uh, tertentu Mungkin perlu menggunakan Undang-undang um, antarabangsa lah Untuk menyelesaikan isu ini So um, saya rasa Semoga Cik Sally Ataupun Puan Sally ini uh, Dapat sedikit pencerahan lah Berkaitan undang-undang um, Fitnah ini yang dilakukan melalui Cyber right? hmm. So kembali pada Tuan Moderator Okey baik terima kasih uh, Dr. Noor Azlina uh, atas jawapan beliau yang menyentuh bagaimana cyber defamation itu dia ada uh, elemen kata cyber law yang ada cross boundaries ya. Jadi uh, mungkin boleh lagi kita uh, pihak uh, kepada viewer semua untuk uh, ada dibincangkan dalam buku ini ya berkenaan dengan ISP dan bagaimana defamation itu uh, boleh berlaku di alam cyber Baik. Uh, jadi kita uh, telah sampai ke sesi yang terakhir ya. Uh, jadi sukalah saya okay, untuk uh, uh, bertanya kepada semua ahli panel Mungkin boleh buat sedikit wrap up Ataupun kesimpulan uh, Dan mungkin sedikit harapan kepada semua penonton-penonton uh, uh, di luar ya uh, Dan apakah yang dapat sebenarnya penonton di luar Mungkin manfaatkan uh, daripada buku uh, uh, Deformation uh, Law yang ada yang kita bicarakan hari ini Jadi saya persilakan Uh, di panel pertama uh, Dr. Irini uh, uh, untuk kesimpulan dan harapan. Okay, terima kasih Tuan <coughs> Moderator. Okay, uh, dari segi recap ya eh, kesimpulan apa yang kita dah bincangkan ni sebenarnya betul macam uh, Dr. Zerinda dan Puan Masinah mengatakan tak cukup masa untuk kita nak cerita lebih lanjut lah. So apa yang perlu uh, viewers rakan-rakan di sana uh, buat adalah dengan mendapatkan senaskah ya yeah, uh, buku defamation Law ni cantik kali jauh ni kan. Uh, jadi boleh diapati melalui Shopee ataupun menghubungi kami sendirilah. Okay teaser jugalah buku ni kan. Jadi sebenarnya pada sayalah ya yeah, uh, bila tadi saya dah cerita kenapa kami menulis aa uh, Mengenai defamation law Salah satu sebab uh, kesedaran lah Ya Jadi penting pada kami Penting sangat untuk uh, Semua orang tahu Ya hak tanggungjawab masing-masing Ya hak dan tanggungjawab sebab Itulah yang sudah sebut tadi uh, Kita Bolehlah ya mengatakan uh, Rujukan kepada Artikel 10 perkara 10 pembanggaan Mengatakan kebebasan bersuara Bercakap ya to express yourself kan itu dibenarkan tapi kita jangan lupa semua tu ada limitation ya apa limitation dia printing Presses act defamation act ya sedition act banyak lagi petirik-dirik uh, kita punya limitation jadi terpulang pada seseorang ya uh, untuk tafsirkan sendiri kebebasan uh, untuk menulis tu, ataupun untuk bercakap tersebut tapi biasa yang kita lihat impact itu tidak di di highlight tidak di, diambil kira. So biasanya orang akan cakap saja cakap cakap saja cakap oh kemudian tak apalah. Dia ya, seperti yang kes uh, apa nama tu Siti Nur Diana yang difitnah tu kan secara live. Ya, oleh rakan-rakan baik dia sendiri So bila dia kata minta maaf lah Kita akan settle Tak ada siapa yang nak mengaku Jadi ini uh, pada saya Berikan kesedaran ya Kepada masyarakat di sana so, you, you tak boleh cakap uh, sebarangan Especially live macam tu Menyebut nama orang Sebut aib ya, Macam-macam uh, lah Jadi hmm. itu satu yang Kita sepatutnya elakkan ya Dan harapan hmm. saya Kepada uh, masyarakat, viewers dan eh, semua Jika membeli buku ini uh, Kata jika ada isu tak ada yang tidak faham, uh, bolehlah jemput kami lagi kan? Uh, gitu. Ya, jadi uh, mungkinlah ya, kami boleh beri uh, pencerahan lagi. Kami sebenarnya suka berkongsi ilmu ya. Uh, bukan nak mengajar, cuma, cuma nak berkongsi ilmu. Jika ada uh, isu, ada apa-apa yang kurang faham, kurang jelas, insyaAllah ya. Uh, mana yang kami tahu yang boleh kita jelaskan, insyaAllah. Okay? Baik. Kasi. Okay, terima kasih. Puan Masjidina, silakan. Okey terima kasih uh, tuan moderator. Jadi uh, rumusan saya ialah uh, bahawa sila dapatkan buku ini pastinya okey uh, buku ini adalah dalam bahasa Inggeris eh uh, tapi saya rasa laras bahasanya adalah sangat mudah. Jadi sesiapa boleh saja. Namun begitu ia adalah laras bahasa undang-undang yang mudah. Jadi sekiranya ada pembaca-pembaca sekalian yang mungkin memerlukan penerangan lanjut dan sebagainya, kami panel penulis di depan ni uh, bersedia untuk berkongsi dengan lebih lanjut sama ada melalui email, uh, boleh boleh cari kami di Fakulti Undang-Undang sebenarnya UITM. Google saja Fakulti Undang UITM jumpalah kami di situ untuk tahu lebih lanjut atau ingin kami bercerita lagi sebagai panel dan sebagainya, kami sangat alu-alukan. Okey. Uh, uh, begitulah saya pas kembali kepada eh? baik uh, sebelum kita sampai kepada panel terakhir saya di Malaka ada satu lagi soalan uh, yang kalau saya boleh bacakan daripada yang <laughs> cik so uh, kalau dia uh, sekarang macam trending orang buat spill the tea through so, uh, social media Okay is it part of defamation kalau dia spill of tea macam mana ya yeah? uh, bagaimana tu tu trend yang ada sekarang pula eh, spill of the tea uh, jika boleh ahli panel ingin uh, uh, respon soalan daripada uh, uh, Puan Nia Cik So because spill, uh, uh. spill the tea itu <laughs> part of a defamation Okeylah tak apalah saya saya cuba eh. Spill the tea yang saya fahamlah eh daripada uh, saya bukan Ahli aktif social media sebenarnya Ada beberapa akaun social media apa saya tak ada Tapi spill the tea Maafkan saya kalau saya tersalah Saya rasa saya kenal ni ni Cik So ni Terima kasih kerana bertanya soalan Tapi saya rasa spill the tea tu adalah dia Dia bukan tak semestinya fitnah Dia adalah benda-benda yang sepatutnya Belum boleh di publicity kan Tetapi dia dah bagi teaser-teaser Tak salah saya lah Kalau salah Puan Nia mungkin boleh Nyatakan di situ terangkan Spill the tea tu eh. Uh, tapi kalau begitu, kalau dia tidak membawa kepada fitnah, um, saya rasa itu mungkin part of marketing strategy ataupun kadang-kadang ada setengah bagi pemilik akaun um, social media ini, dia perlukan uh, likes eh. Uh, tak salah saya say. begitu eh. Uh, mm -hmm. Jadi dia perlukan content-content yang that may attract, uh, dia ada akan attract dia punya viewers supaya dia boleh like. So kalau itu adalah bagi saya uh, dia punya method of uh, survival. Uh, survival that means dia nak akan account social media dia tu aktif banyak like dan sebagainya as, as long as you tidak kacau reputasi orang you tidak cross the limit uh, macam tadi ya Dr. ini dah, dah dah bagi tahu eh ya. uh, walaupun kita ha ada hak untuk uh, kebebasan bersuara tetapi ia datang dengan uh, halangan bukan halangan ya dia datang Inmitation. dengan sekatan-sekatan tertentu jadi kita ni um, dia ibarat fitnah ya uh, apabila menggunakan medium sekarang ini cyber cyber defamation ini bahan fitnah itu kekal dia kekal dalam depository hmm. jadi yang bahayanya yang ada dulu dan hingga sekarang sehingga ia telah pun diberi amaran daripada dan uh, di dalam Islam sendiri bahawa pada akhir zaman akan berlaku fitnah fitnah yang melampau-lampau uh, yang mana kita tidak ada kawalan tapi tidak semestinya hmm. uh, kita dia dia seolah-olah macam reda eh kita kita rasa macam alam memang dah dinyatakan Fitnah akan berlaku akhir zaman. Nak buat macam mana dah kita duduk akhir zaman? Ah, pendekatan yeah, begitu tu kita tak boleh habis di situlah. That means kena ada tindakan-tindakan. Ah, kalau tindakan itu mungkin tidak berjaya melalui lunas undang-undang. Tindakan itu datang daripada dalam diri kita sendiri. Jadi kita kena kawal dengan apa yang kita sebarkan. Mungkin satu hari apabila kita sudah sampai tahap kita bertawabat dan eh, tidak mahu lagi dan menyesali apa yang kita pernah buat memfitnah orang dalam konteks ini. Tetapi malangnya, Bahan fitnah yang pernah kita sebar itu Adalah sesuatu yang susah untuk you cari Dan you padam eh hmm. Jadi Beringatlah dari sekarang uh, Sebelum kita uh, berkata-kata Atau kita berkongsi bahan-bahan eh. Saya rasa hmm. Spill the tea Betul tak ya? Puan, yeah. Puan Nia eh Baik Saya Dr. Lina ada penambahan tak? Betul Saya setuju dengan Dr. Zainal Okey, Macam inilah Cik atau Puan Nia ni Pada sayalah Uh, buat masa sekarang semua orang fikir uh, hak apa untuk bersuara uh, di social media ni mereka punya hak secara total lah. Jadi masalahnya bila spill the tea ni dia ada kemungkinan there is a poss uh, possibility that you could defame someone. Ya, yeah? bukan seorang je tapi mungkin organisation, institute ke semualah Jadi pada pandangan saya lah kalau kita nak buat luahan perasaan ke apa uh, berpada-padalah ya dia mesti berpada-pada dan ingatlah ya jangan ada perkataan yang berbentuk fitnah dan merujuk kepada orang ya okey terima kasih baik baik ada satu lagi soalan nampaknya uh, viewers kita di akhir-akhir ini semakin aktif bertanya. Baik. Uh, jadi kita ada soalan daripada uh, puan Raihan uh, Adakah defamation suit hanya boleh diambil jika berlaku damages pada reputation sahaja? Jika seseorang itu telah post dalam social media ataupun surat khabar tapi yang dituduh itu tidak tahu pasal tuduhan tersebut. Uh, bagaimana itu? Adakah perlu kita provekan ada damages pada reputation sahaja sudah memadai? ataupun dia tidak tahu orang lain yang buat report. Ha, bagaimana? Jika ada yang boleh respon? Uh, terima kasih uh, Puan atau Cik Nuraihan. Jadi soalan ni bertanya adakah deformation itu boleh di, kita kata dibuktikan eh, sekiranya berlaku damages pada Uh, maksudnya pada reputasi uh, apa jadi sekiranya yang dituduh tidak tahu pasal tuduhan tersebut. Nih, eh? uh, maksudnya pembuktian kita ialah yang pertama, terutama kalau kita bawa bawa undang-undang sivil, okay, yang, men, me, yang kita kata uh, yang mendapat fitnah tersebut perlunya tahu kerana itu dia ingin mengambil tindakan jadi kalau dia tidak tahu uh, a jadi tindakanlah eh uh, jadi dia punya key dekat situ ialah a uh, yang difitnah merasa diri difitnah dan mahu namanya dibersihkan jadi ada pilihan untuk undang-undang sivil atau undang-undang jenayah Dan sekiranya reputasi tersebut telah dirosakkan Memang boleh ambil tindakan Selain daripada reputasi diri seseorang Begitu juga boleh juga melibatkan syarikat Reputasi syarikat eh, lazimnya begitu di mana dalam kerangka uh, fitnah ni ialah apabila satu kenyataan dikeluarkan dan menyebabkan ada reaksi daripada pihak ketiga iaitu ingin mengelak uh, seseorang atau merosakkan reputasi seseorang so itu ialah key kepada tersebut jadi yang difitnah wajib tahu kalau tak tahu tiadalah uh, tiada tindakan akan diambil dan lazimnya hanya dalam kes-kes sekiranya berlaku kematian Uh, mungkin ahli keluarga yang difitnah boleh ambil tindakan Tapi itu kes-kes kematian dan untuk kes orang hidup yang ambil Tindakan ialah hmm. orang yang difitnah. Uh, saya, saya harap ia menjawab Soalan. Uh, saya kembalikan kepada moderator. Baik terima kasih uh, Puan Mazina tentang uh, jawapan, untuk jawapan yang telah diberikan kepada Puan uh, Raihana ya. Baik um, saya rasa sampai di sini jadi mungkin uh, Dr. Nur mungkin boleh uh, kita buat satu lagi wrap up terakhir Oh ya terakhir uh, Sebelum <laughs> kita tamatkan program bicara buku kita hari ini silakan Baiklah tadi saya rasa saya belum sempat mengucapkan terima kasih kepada pihak PITAR Walaupun jemputan ini uh, nampak satu jam dia dia kecil bagi pihak PITAR Sebab dah banyak perkongsian ya eh. Tapi bagi kami ia besar maknanya Kerana selain daripada menulis kami mahu masyarakat tahu uh, Jadi to educate society itu dia tidak um, banyak cara eh. Jadi ini adalah cara kami kalau dapat kami menyumbang. Uh, jadi dengan harapan sebab kami sekarang dengan peningkatan kes-kes fitnah yang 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 banyak eh uh, telah dalam perancangan menulis siri kedua. Ah uh, buku yang sama betul ya, Insyaallah. Insyaallah kita usahakan. Jadi uh, itu saja. Um, semoga penulisan kami dalam buku ini uh, sedikit sebanyak dapat memberi penerangan. Itu satulah tapi yang kedua adalah kalau boleh um kami uh, kami juga ingin menyumbang agar fitnah ini dia tidak lagi berlaku ses berleluasa yang mana kami rasa um, target tu agak tinggi lah tetapi kalau sedikit dapat kami sumbang nah, dari sudut itu uh, kami dah banyak-banyak dah, dah bersyukur lah saya rasa itu saja kot uh, doktor tuan ya Baik terima kasih uh, Dr. Noa Azlina uh, untuk wrap up yang kali ini Uh, sebelum siaran kali ini tamat, uh, saya ingin membuat sedikit promosi untuk perkhidmatan dan juga produk terbaru uh, daripada perpustakaan yang mana terkini uh, perpustakaan uh, Pitar mempunyai 22 online databases dan mempunyai 22,000 uh, judul e-book khas untuk warga universiti dalam membantu penyelidikan, uh, pengajaran dan pembelajaran secara atas talian. Uh, viewers kepada semua bolehlah layari library.uitm.edu.my uh, untuk akses serta hubungi pegawai uh, melalui ruangan chat with librarian untuk sebarang bantuan. Uh, jadi uh, untuk itu saya selaku moderator pada hari ini ya saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada barisan ahli panel kita ya yang berbahagia Dr. Irini Ibrahim, uh, puan uh, Mazina Muhammad Mansur dan yang berbahagia Dr. Assalamualaikum uh, warahmatullahi Aziz kerana uh, sudi meluangkan masa berkongsi dengan para penarakan <Sessiman> untuk bermanfaat kepada kita semua dan kita akan kita kepada puan-puan dan tuan ya. Jangan terus menonton bersama dan uh, sudi uh, bersama-sama dengan kita pada pagi ini. ada dalam satu orang alhamdulillah dan soalan-soalan yang menarik yang saya ajukan. Uh, sekian saja untuk hari ini uh, sekasar bahasa terselap dari cara mohon maaf dan kebaikan betul yang baik itu datang daripada Allah SWT dan kerana kekurangan kelemahan itu datang daripada diri sendiri Untuk itu jumpa lagi dalam siaran FB Live FG dan Kutar yang akan okay. datang Saya akhiri kalam saya dengan aku lukau wa astagfirullahaladzim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih